Okay, first cabut wayar ni, tolok ni biar dia cabut lah. Okay, atas. Lepas tu kita cabut ni, pusing sampai dia cabut lah kat bawah ni. Okay, ni cabut ni, kita pusing ni, kita buang dulu. Okay. Dan ni pusing je benda ni. Okay, pusing yang skru atas dia ni lah. Lepas tu ni kita tengok dia rata tau, atas. Yang bahagian cembung tu dia duduk alik bawah. So buka ni, okay, dia akan jadi gini lah. Tenang kan. Okay, hot ni kena cuci, hot ni pun kena cuci. Mana kain tu ada? Kain hot cuci. Ada?